Tapi apa dia? Macam frust pun ada. Ni aku nak beritahu pasal apa yang aku frust. Memang frust betul lah. Hampa nak tahu sebab apa? Jom tengok video ni. Hello gang, jumpa lagi kami. Aku Syah. Aku Ray dari Syah and Ray Share a Passion YouTube channel. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Belum aku mulakan video ni, aku bagi disclaimer dulu lah. Sebab apa yang kami bagi tahu dalam video ni atas user experience kami yang pakai Apple Watch Series 7 ni lah. Okay, aku rasa Apple Watch Series 7 ni semua orang tahu. Apple yang buat. Dengan saiz dia, bentuk, apps atau function dia memang terbaik lah. Memang menghampiri lah iPhone. Macam dalam video yang kami share sebelum ni. Tapi apa dia? aku rasa macam tak mau pakai dah. Rasa macam nak jual lah. Macam frust pun ada. Ni aku nak beritahu pasal apa yang aku frust. Memang frust betul lah. Antara sebab apa yang aku kecewa dengan Apple Watch Series 7 ni, battery life. Jam betul lah. Dengan apa? Dengan battery life ni. Sebab tiap-tiap hari aku kena charge kalau aku nak pakai. Okay, aku share lah experience aku dengan Apple Watch Series 7 ni. Kalau aku guna harian lah kan, Apple Watch ni boleh tahan lah. Daripada start aku cabut daripada dia punya charger tu, daripada start pukul 6 pagi sampai pukul 5 petang lah. Memang yang tu aku confident memang boleh tahan lah. Lepas pukul 5 tu bila selalulah aku check, dia tinggal dalam berbelas-belas persen lah. Maybe dalam 18, 19. Ada juga kadang-kadang 20% lah dia. Range dia area tu lah. Lepas tu memang aku akan cabut, charge pula lah. Itu pun aku guna biasa-biasa. Tak ada lah nak kata dengar lagu direct daripada jam ni kan. Okay, relax Riz. Takkan sebab benda tu je. Kau ada sebab lain ni sampai nak jual Pakai jugalah jam ni untuk pergi exercise ataupun pergi jogging. Bila dah pergi jogging ni memang aku akan stream music lah direct daripada watch ni kan. Aku stream Spotify. Dan aku pernah lah sekali tu aku check keluar daripada rumah tu lebih kurang dalam 80% lebih lah. Bila dah habis tu dalam sejam lebih tu, aku tengok tinggal dalam 17% bateri dia sambil dengar music Spotify tu. Masa time aku guna ni memang aku punya yang paling high end lah, yang ada selular. So memang aku tak bawa lah telefon aku. Dia memang pakai selular directly kan. So dia akan stream pakai jam terus lah kan. Sepatutnya dia kena capable lah untuk tahan lebih lama. Relax. Macam function sleep tracking tu, apa dah try? Okay, untuk function sleep tracking ni setakat lah ni aku tak pernah try lah. Sebab bila aku dah balik daripada kerja tu, aku terus charge lah. Charge tu memang besok pula lah aku pakai. Apa boleh bayangkan lah kalau kata hampa pakai masa sleep tracking tu, esok tu bila bangun hampa kena charge lagi sebelum hampa nak pergi buat aktiviti ke ataupun pergi office. So disebabkan tu lah aku sleep tracking ni aku tak guna sangat. Sebab besok tu kalau aku pakai, aku kena charge pula. Syah, hampa pakai juga. Apa yang rasa? Ya, aku pun rasa sama juga. Dan aku rasa semua yang pakai Apple Watch ni memang akan alami pengalaman yang sama lah macam kita ni. Aku rasa aku pun setuju dengan kami pun nak tahu jugalah apa user experience hampa sepanjang hampa pakai Apple Watch ni. Dan hampa boleh komen lah kat bawah, share dengan kami. Dengan yang hampa komen tu, bagilah sedap hati kami berdua ni. Satu lagi, aku ni memang Apple fanboy lah. Aku bukan pakai Apple Watch saja. Aku pakai MacBook, aku pakai iPhone, aku pakai iPad, aku pakai AirPod Pro. Bila aku travel, banyak gila charger yang aku nak kena bawa. Semua berlain. Betul, aku setuju dengan Hang Syah. Aku pun walaupun aku pakai Apple Watch dengan iPhone, aku kena bawa dua charger lah. Dua kabel lah. Dua kabel yang berlainan. Tak macam brand lain. Yang aku tengok tu, mereka guna Type-C saja untuk semua device mereka. Senang. Bawa satu kabel, boleh charge semua. So, kami harapkan
Apple lepas ni kalau dia keluarkan Apple Watch Series 8, dia akan upgrade lah dia punya duration dan ketahanan bateri dia tu at least 3 hari ke 5 hari lah. Kalau boleh tu seminggu lah, perlulah nak kena charge tiap-tiap hari. Apple Watch ni dia akan jadi lebih functional dan praktikal lah untuk kita guna. Maksud aku praktikal ni, kalau kata kita nak buat sleep tracking ni, dia takkan terganggu lah. Tapi ada hari tu nak kena charge waktu malam, jadi tak terganggu lah. Aku faham Apple ni dia fast charging, tapi dia akan agak menyusahkan lah kan. So untuk kita sebagai user experience ni akan terganggu lah bila setiap kali nak kena charge. Besok nak kena charge, Bangun pagi kena charge, nak tidur kena charge. kadang-kadang tu bila dah charge tetap habis walaupun tak pakai. Itulah yang kami rasa semua user Apple Watch ni mau better battery life. Okay, maybe next time lah Apple, until dia improve lah dia punya battery life. Bagi aku nak at least 3 hingga 5 hari lah at least, barulah dia agak praktikal lah untuk kita guna. Dan kalau boleh in the near future, Apple boleh standardkan lah dia punya port tu untuk semua device Apple lah. Dan bukan apa, untuk memudahkan lah semua Apple user ni semasa mereka pergi travel. Okay, itu saja keluh kesah daripada kami. Thank you banyak-banyak sebab ambil masa lah untuk tengok video keluh kesah kami. Dan hampa jangan lupa share experience hampa dekat bawah ni, Dekat ruangan komen kat bawah ni. please like, share and subscribe. Jumpa lagi. In the next video. Buat banyak. Atas user activity. Tergeliat dia dah. Terima bebe, Syah pendengar setia. Aku pun tak payah cak, aku tipat. Aku pakai apa masa aku buat video lah. Macam tu lah. Teruk sangat, kaya sangat. Habis tu kena tanya apa?